Hidup lagi. Umpan apa bang? Umpan apa? Umpan roti je. Pisau pandan. No dia. Baik. Hari ni pot cari pot mancing. Buka. Aku naik dengan kau. Sekejap ni dia banyak barang. Wow, nak sarapan. Ya, sarapan bang. Hari ni insyaAllah kami akan naikkan patin seberat 30 kilo. Oh my god! Ni, orang jauh. Orang jauh ni lama dah ngidam nak patin ni. Flashback. Dekat lokasi kandang kambing Sungai Langat tu ke Sungai Ringgit? Sungai Ringgit. Ada ketuk-ketuk tapi tak lekat. Kita tunggu lagi sejam. Sabri, ikan dah start makan. Ikan keli daripada pagi sampai ke petang baru keli seekor. Tak lagi ni baru dia makan banyak. Otai. Wow, teknik apa tu? Bracer barbecue, kambing
Aku dengar kata ada orang tempoyak banyak, patin tak ada. Memerang dia banyak ekor dia. Tengah lepas gelap. Jangan berhujung patah diorang kau. Tu sana tu lah. Kau ni nak aku buka tolong. Ni sini ni. Tak boleh situ. Ni. Jangan. Hai. Mi, rugi tak mari Mi. Memang rugi Mi. Kilo lebih ni Mi. Aduh. Mengang manjang. Oh. Hidup lagi ni. Umpan apa bang? Untuk umpan apa? Umpan roti je. Pisau pandan. No dia. Terbaik. Hasil 3 ekor berat 320 kilo ni. Hasil ikan pinjam jadilah. Okey.
anjing Azmi. Kau tak nak anjing Azmi ya? Seekor lagi. Tidak mengenal erti kecewa. Bukan apa ni? Ustaz Lan ah. Kau sikit Ustaz Lan. Oh, terbaik. Patin dengkil ah. Kecewa je. Umpan aku tadi. Tak betul. Alah, cakaplah umpan aku. Oh. Kan saya dah tak sendiri kan. Terbaik. Rezeki. Tak mengenal arti kecewa ah. Tadi dia dah monyok dah. Muncung dah tadi. Alah, dapat patin muncung juga. Tukar tempat akhirnya tukar tempat. InsyaAllah. Kali 5 kilo ni. 5 kilo eh. Semangat. Ini pun semangat juga ni. Mas tak lupa, SOP tetap dijaga. Daripada tadi dia tak buka emas ni. Tapi tadi kawan aku kata nak balik pukul 3. Mana ya juga? Boleh jauh. Jumpa lagi. Boleh repeat. Saya hari ni kali pertama ni tapi tak dapat lah. Alhamdulillah tapi kawan saya dapat lah.
moments later.